Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Uh, terima kasih uh, timbalan Datuk Dr. Speaker di atas ruang yang diberikan untuk Kelupilah bagi membahaskan belanjawan 2025 ini. Kelupilah ingin mengambil kesempatan ini untuk mengucapkan setinggi tahniah dan terima kasih kepada Yang Amat Berhormat Tambun serta seluruh warga Kementerian Keuangan yang terlibat dalam penyediaan belanjawan 2025 yang memperuntukkan peruntukan keseluruhan belanja terbesar dalam sejarah negara iaitu sebanyak 421 bilion. Dengan peruntukan yang amat besar ini, kalau pilih perpandangan belanja ini mestilah berpaksikan rakyat, dikembalikan kepada rakyat dan ianya dirasai oleh rakyat. belanjaan ini haruslah dipantulkan melalui pelaksanaan dan inisiatif yang berkesan dan berimpak oleh agensi-agensi kerajaan yang berkaitan bagi memastikan segala usaha baik ini tidak dipudarkan ...boleh kenaikan harga barang dan kos sara hidup yang tinggi. Timbalan Datuk Doktor yang dipertua, Kuala Pilah menyambut baik tindakan kerajaan menaikkan gaji penyawak awam melalui pelarasan gaji baru yang akan memberi manfaat kepada kira-kira 1.6 juta penyawak awam di Malaysia. Pelarasan gaji baru ini sudah lama dinanti-nantikan menangkan kali terakhir kerajaan menyemak paras gaji penyawak awam adalah pada 11 tahun yang lalu. Pelarasan gaji baru ini dalam pada masa sama akan turut menaikkan paras gaji minimum penjawat awam kepada RM2,115 sebulan. Kualipilah juga menyokong usaha baik kerajaan untuk turut menaikkan kadar gaji minimum swasta daripada RM1,500 sebulan kepada RM1,700 yang akan berkuat kuasa mulai 1 Februari 2025. Ini membuktikan komitmen kerajaan untuk memastikan pendapatan boleh guna penjawat awam dan pekerja swasta di Malaysia ditingkatkan selaras dengan peningkatan kos sara hidup. Namun begitu, kita tidak mahu peningkatan kadar upah ini menjadi punca kepada inflasi dan kenaikan harga barang pada tahun hadapan. Peniaga dan majikan telah mula menyuarakan keluhan dan menyatakan pendirian mereka untuk menaikkan harga barang jualan dan caj perkhidmatan yang sudah tidak mampu menanggung kenaikan kos lebih-lebih lagi apabila kadar gaji minimum ini dinaikkan. Jabatan Perangkaan Malaysia, DOSEM, melaporkan perbandingan tahun ke tahun bagi indeks harga pengguna. Pada September 2024 telah meningkat kepada 133.2 mata berbanding 130.8 dalam tempoh yang sama tahun lepas dengan kumpulan makanan dan minuman menyumbang 29.8% daripada keseluruhan wajaran IHP meningkat 16% pada September 2024. Ini jelas menunjukkan dakwaan dan kerisauan mengenai kenaikan kos harga barang terutamanya bagi makanan dan minuman adalah berasas dan benar-benar berlaku. Kerajaan perlu mewujudkan keseimbangan agar inisiatif untuk meningkatkan kadar upah ini tidak dibayangi oleh kenaikan harga barang. Sekarang ini berlaku, maka ia menunjukkan ketidakberkesanan belanjawan ini. Oleh itu, usaha menaikkan kadar upah ini perlu disokong dengan dasar dan tindakan kawalan harga yang jelas supaya peniaga tidak semenang-menangnya menaikkan harga barang dan charge perkhidmatan secara tidak wajar dengan memindahkan kenaikan kos yang mereka hadapi untuk ditanggung oleh rakyat. Apa yang penting bukanlah berapa jumlah duit yang ada dalam poket rakyat tetapi berapa besar nilai duit itu. Tuan Timbalan Doktor Yang Dipertua, menerusi ucapan Yang Amat Tambun, tempoh hari kerajaan akan melaksanakan penarikan subsidi bagi kelompok mahakaya T15. Ini bermakna kelompok yang terdiri daripada 15% rakyat yang berada dalam kedudukan sosioekonomi yang tertas ini perlu membayar Petrol pada harga pasaran setiap akan dikenakan yuran lebih tinggi di universiti, sekolah pesan penuh dan sekolah sains bermula tahun 2025. Melabelkan setengah kelompok ini sebagai maha kaya harus disertai dan disokong oleh hujah dan pembuktian yang kukuh. Malah pengkelasan kelompok B40, M40, T20 maupun T15 sepatutnya tidak hanya bergantung kepada taburan pendapatan, isi, pendapatan isi rumah tetapi juga haruslah dibuat dengan mengambil kira pelbagai faktor lain yang mempengaruhi termasuklah saiz isi rumah, lokasi, tanggungan, keperluan asas dan sebagainya. Kerajaan juga, kerajaan juga wajar melaksanakan pemeriksaan silang atau dengan izin cross refer dengan agensi berkaitan seperti LHDN, KWSP dan sebagainya bagi memastikan ketepatan data dan maklumat yang diperolehi. Beliau juga menyuruh kerajaan untuk mengiktiraf sumbangan golongan T20 terhadap pembangunan dan pemusatan ekonomi negara mereka ini adalah pembayar cukai dan orang Islam Zakat terbesar Kutipan cukai individu dan LHDN bagi tahun 2022 menunjukkan Golongan T20 menyumbang nilai terbesar dengan 33.68 bilion atau 85% Bagi tahun 2023 LHDN telah mengutip sebanyak 183.3 bilion Iaitu melepasi sasaran kutipan yang ditetapkan sekaligus menjadi rekod terbaru dan tertinggi Kualapilah mohon Kementerian Kewangan untuk kongsikan pada keseluruhan kutipan ini, kutipan ini, berapakah nilai sumbangan cukai dan golongan dari golongan T20? Kerajaan perlu ingat bahawa rakyat T20 juga adalah warga negara yang mempunyai hak-hak dalam kita nak ekonomi yang tidak menentu. Mereka adalah pembayar cukai yang sewajarnya menerima balasan setimpal, sama seperti kumpulan B40 dan M40. Golongan ini juga mempunyai perbelanjaan mereka yang tersendiri. Perbidalan Melayu mengatakan besar periuk besarlah keraknya amat relevan dalam situasi ini. Yang dipertua, penarikan subsidi, pengenaan cukai-cukai tambahan serta tekanan tekanan dibuat terhadap golongan ini di akan menjadi punca golongan ini menjauhi kerajaan dan dalam pada masa melemahkan motivasi rakyat untuk berusaha memajukan diri dan ekonomi mereka memandangkan mereka akan kehilangan lebih banyak manfaat daripada kerajaan sebagai T15 berbanding masih berbanding semasa mereka masih berada dalam kelompok M40. Tuan yang dipertua, bandar di Raja Seri Nanti yang terletak dalam kawasan Parlimen Kuala Pilah merupakan sebuah bandar ataupun kawasan yang amat berpotensi untuk menjadi sebuah destinasi pelancongan di Malaysia. Bandar di Raja ini mempunyai pelbagai tarikan yang melambangkan, melambangkan adat perpatih dan budaya masyarakat Minangkabau. Tarikan utama di bandar di Raja ini adalah Istana Seri Nanti yang diperbuat daripada kayu belian tanpa menggunakan sebatang paku dan masih tersegam indah meskipun sudah berusia 122 tahun. Namun begitu, ketidakan perancangan pembangunan yang jelas sebelum ini menyebabkan bandar diraja Sinmanti ini terlihat agak sedikit terbelakang terkebelakang jika dibandingkan dengan bandar-bandar diraja yang lain sekaligus menyukarkan usaha untuk menjadikan bandar diraja ini sebagai sebuah destinasi tarikan pelancong. Pelan pembangunan bandar diraja Sinmanti ini perlu diberikan pembugaran melalui sebuah pelan perancangan pembangunan dan lanskap yang holistik agar usaha untuk menjelmakan Seri Menanti sebagai sebuah bandar diraja dapat direalisasikan. Kuala Pilah merasakan terdapat keperluan untuk memindahkan sekolah dan klinik kesihatan di sini ke lokasi baru yang lebih sesuai dan strategik bagi menjadikan bandar diraja ini lebih mesra rakyat dan sesuai untuk dikunjungi oleh pelancong. Oleh itu, pembangunan semula bandar di Raja Senanti yang seluas 539.50 hektar ini sudah pasti memerlukan peruntukan yang besar dan semestinya tidak akan menjadi kenyataan tanpa bantuan daripada kerajaan persekutuan. Pelan pembangunan ini terdapat lari daripada keperluan penglibatan kerajaan persekutuan dan agensi yang berkaitan seperti Kementerian Perumahan dan Kerajaan Tempatan, Kementerian Pendidikan, Kementerian Kesihatan dan sebagainya. Tuan yang dipertua, kalau ingin mengucapkan juta terima kasih kepada kerajaan khususnya KPKT kerana telah banyak membantu pembinaan dan pembangunan kemudahan awam di Kuala Pilah. Dalam pembentangan belanjawan yang lalu, yang amat berhormat, berhormat tambun tampun telah turut mengumumkan kerajaan akan memperuntukkan 100 juta bagi membaik pulih gerai dan prasarana pasar awam di kawasan PBT di seluruh negara. Oleh itu, sekali lagi besar harapan Kuala Pilah agar KPKT dapat meluluskan peruntukan bagi pembinaan baru pasar besar Kuala Pilah yang sudah terlampau lama dan usang bangunan lama ini kerap rosak dan menyebabkan ia terpaksa diperbaiki dan diselenggara dengan kerap sehingga makan kos, sehingga makan kos yang amat tinggi. Difahamkan peruntukan bagi pembinaan ini merupakan peruntukan dari Kementerian Ekonomi. Oleh demikian, Kuala Pilah memohon dan berharap agar Kementerian Ekonomi memberikan keutamaan bagi meluluskan permohonan bagi pembinaan pasar besar baru ini yang telah lama tertangguh. Tuan Yang Dipertua, program pembangunan bakat muda MARA dengan izin MARA Yang Talent Program Ataupun YTP adalah sebuah inisiatif kerajaan melalui Kementerian Kemajuan Desa dan Wilayah Dan MARA untuk membantu pelajar cemerlang SPM menyambung pengajian di peringkat persediaan Sehingga ke peringkat ijazah pertama di institusi pendidikan tinggi terpilih Sama ada di dalam maupun di luar negara Untuk pengetahuan, baru ini seorang pelajar cemerlang di, di Parlimen Kuala Pilah Telah menerima manfaat daripada inisiatif ini Pelajar, pelajar cemerlang ini merupakan seorang budak kampung yang tinggal bersama datuknya namun tidak bercadang melanjutkan pelajaran ke peringkat matrikulasi kerana adanya kekangan keuangan. Kalau Pilah ingin mengucapkan terima kasih kepada Yang Menteri KKDW dan juga Pengusi Mara kerana telah memberikan tajaan serta bimbingan kepada pelajar ini melalui program YTP ini bagi memastikan nasib dan masa depan anak ini terbela. Kalau Pilah mencadangkan agar mara dapat menambah lagi peruntukan bagi program sebegini yang boleh membantu lebih ramai anak cemerlang yang diimpit kemiskinan untuk mendapat peluang bagi meningkatkan taraf kehidupan mereka. Timbal yang dipertua Belanjawan 2025 turut memperuntukkan dana sebanyak 1.092 bilion untuk pelaksanaan 70 projek bagi Jabatan Bomba dan Penyelamat. Oleh itu kelepilah mohon perhatian kerajaan terutamanya KPKT untuk melaksanakan pembinaan semula balai bomba Kuala Pilah yang sudah terlalu lama dan usang setelah kasis dia ada sudah tidak lagi strategik untuk pengetahuan tuan balai bomba dan penyelamat Kuala Pilah telah berusia lebih 50 tahun maka pembinaan balai yang baru ini di lokasi yang baru boleh disifatkan sebagai keperluan yang beresak bagi memastikan keselesaan dan keselamatan anggota yang bertugas di balai tersebut tuan dan tuan Pembangunan infrastruktur dan fasiliti awam semakin pesat di Parlimen Kepilah. Di Juasih, dalam kawasan di Parlimen Kepilah, dalam Dun Juasih, terdapat pembangunan projek perumahan bersepadu di tanah seluas 200 sektar yang dibangunkan oleh beberapa pemaju yang akan dilengkapi dengan masjid, hospital swasta, pusat komersial, kelab perkasi dan taman perumahan. Oleh itu, Kepilah merasakan terdapat keperluan yang mendesak untuk dibina sebuah balai polis di Juasih bagi meningkatkan keselamatan kawasan ini di samping memudahkan urusan penduduk sekiranya berlaku sebarang ancaman terhadap keselamatan mereka. Setakat ini, penduduk di sini perlu merujuk kepada Balai Polis Batu Kikir yang terletak lebih kurang 6 km daripada kawasan perumah ini. Malah, Balai Polis ini sebenarnya berada di bawah Parlimen Jempol dan bukannya dalam Parlimen Kuala Pilah. Maka Kuala Pilah juga difahamkan bahawa pembinaan bagi tanah bagi pembinaan Balai Polis ini telah pun tersedia dan Kuala Pilah berharap agar Kementerian Dalam Negeri dapat melihat isu ini dengan lebih memberikan keutamaan. Tuan dan Pertua, usaha menaik taraf jalan sedia ada atau membina jalan baru mampu menampung unjuran pertambahan trafik di samping meningkatkan kesalinghubungan yang akan menyokong pembangunan ekonomi kawasan setempat dan dan negara amnya. Kementerian Kerja Raya kini sedang melaksanakan projek lingkaran tengah LTU bagi membina jalan baru dan menaik taraf jalan sedia ada kepada empat lorong dua hala sepanjang hampir 299.4 km dari Kuala Kerai, Kelantan ke Persimpangan Lebuh Raya Pantai Timur LPT, Bentong Pahang. Kuala Pilah merasakan alangkah cantiknya jika projek ini dapat diteruskan dari Bentong Pahang melalui jalan-jalan ke Jempol, Kuala Pilah hingga ke Seremban. Kuala Pilah yakin sekiranya jalan ini dibina, ia akan menyelesaikan isu kesesakan trafik yang tidak berkesudahan di Kuala Pilah yang telah berlaku sejak 20 tahun yang lalu. Timbal Tuan Yang dipertua. Pada akhirnya Kolpilla di sini ingin uh, merujuk kepada peruntukan yang besar lebih daripada 63 bilion yang diperoleh oleh Kementerian Pendidikan. Kolpilla telah membawa isu ini dalam perbahasan pada tahun lepas di Dewan yang mulia ini dan isu ataupun perkara ini telah dibawa juga dalam sidang kamar khas iaitu pembinaan baru sekolah jenis kebangsaan Tamil di Kolpilla. Ianya suatu perkara ataupun satu isu yang telah begitu lama tertangguh dan saya kalau pilih berharap dengan adanya peruntukan yang begitu besar ini Kementerian Pendidikan dapat melihat perkara ini dengan lebih dekat dan ianya sudah tentulah kalau ianya dapat dibina ianya sudah tentulah akan memberikan manfaat kepada pelajar-pelajar India dalam parlimen Kuala Pilah. Tuan yang dipertua, akhirnya Kuala Pilah ingin menyatakan sokongan kepada belanjawan yang telah dicadangkan oleh Tambun tempo hari dan akhirnya secara keseluruhannya kepilah menyambut baik segala usaha dan inisiatif yang diumumkan oleh kerajaan melalui belanjaan 2025 ini dan kepilah ingin menutup perbahasan ini dengan memetik ayat 7 surah Ibrahim la in syakartum la azi dan nakum la in kafartum in azabil syadid dan ayat ini mengarahkan dan meminta kita bersyukur dengan segala rahmat dan nikmat yang Allah Taala bagi kepada kita melalui belanjawan ini dan insya-Allah Taala jika kita bersyukur Allah Ta'ala akan menambah rahmat dan imat ke atas kami, ke atas kita semua rakyat Malaysia yang bertuah ini. Kepilah dengan itu, mohon menyokong. Wabilah taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.